Assalamualaikum. What's up, boss? Saya Firdaus Muntazah dari Bootcamp Revolusi Online. First kali, thank you very much sebab dapat bersama dengan saya dalam video yang kedua, part 2 of 5. Tak ada website, jangan risau. 4 website buatan Malaysia yang murah dan senang nak mati, okay? So website-website ni saya akan terangkan lebih lanjut dalam video yang kali ini, ketiga, keempat dan kelima. Okay, memang video-video ni semua senang dan dia murah-murah belaka. Okay, to be honest, dia memang sangat murah. Now, kita recap sikit cerita pasal video yang pertama. Okay, cerita pasal video yang pertama, kemudian baru kita masukkan pasal shopagram.com. Okay, now, video yang pertama kita ceritakan mengenai dua kepentingan ataupun betapa bestnya kalau ada website ni. Yang pertama ialah, okay, kita baru-baru nak business online business online, ataupun kita dah lama business online tapi kita tak pernah ada website, ataupun kita ada website tapi kita tak pandai nak gunakan, okay? Dan kita selalu buat iklan ataupun buat content, semuanya pergi ke WhatsApp. The problem with WhatsApp ialah yang handle WhatsApp ni ialah manusia, okay? Manusia kadang-kadang dia ada mood, kadang-kadang dia okay, pagi-pagi bangun okay, tengah hari ada masalah dia down, gitu. Jadinya manusia ada turun naik, turun naik, turun naik, turun naik. Dia jangan cakap kita saja, staff-staff kita pun sama juga. Kalau staff kita motivation dia tinggi, okay, alhamdulillah, hari pertama dia okay, hari kedua dia dah penat, macam tu. Kalau kita 100 orang masuk dalam WhatsApp tu, tak semuanya akan close, kan? Sebab perangai manusia ni macam-macam. Jangan cakap kita, jangan cakap kita punya staff, orang yang nak membeli tu pun macam-macam perangai. Jadi kelaratan mana kita nak menjawab ataupun mereplykan WhatsApp ni sebenarnya? Okay, so bila ada website ataupun ada e-commerce ataupun landing page, biarlah ada segala jawapan, okay, yang menjawab segala persoalan ataupun soalan-soalan lazim ni. Okay, macamnya ini produk apa? Produk ni best ke? Apa faedah produk ni? Kalau saya pakai jadi apa? Ada KKKM ke? Ada JAKIM ke? Ada halal ke? Ada testimonial? Ada video penerangan? Dan sebagainya lah. Kita tak adalah macam nak menjawab WhatsApp tu, nah, prap semua image, prap semua testimonial, prap semua video nak hantar kat dia. Dia bukannya geti nak save pun sebenarnya. Dia tak tengok pun probably, kan? So, kira ada website tu, dia dah menjawabkan segala soalan. Tak kisahlah you e-commerce ke ataupun you landing page ke, dia sebagai penapis. Tak kisah kalau you ada button tu pergi payment gateway ataupun button tu ada pergi ke WhatsApp, dia ialah penapis yang sampai ke payment gateway. Kalau dia percaya produk you membantu, bagus dan sebagainya, berkualiti dan sebagainya, dia mesti beli sampai dekat WhatsApp. Dia tak banyak cerita, mungkin dia ada soalan 1-2 je, lepas tu dia beli. Okay? Dan yang kedua, sebab yang kedua ialah bila kita buat Facebook Ads, kan? Facebook Ads ni dia bagi peluang kita untuk merekodkan segala aktiviti-aktiviti ataupun orang panggilnya events, visitors kita yang ke website ni. Okay? Peluang ni sebenarnya diberikan dalam bentuk kod ataupun kita panggilkan kat situ pixel. Pixel ni kita kena letak kat dalam website, kita kena setting betul-betul, kita kena setupkan betul-betul, kita kena install betul-betul dan sebagainya. Kemudian barulah dia rekod dengan betul, dengan tepat. Now, data-data yang terkumpul ni, okay, sebab setiap aktiviti tu dia akan di-update kat Facebook Ads secara real time tau. So, data-data yang terkumpul ni, apa yang kita boleh buat ialah kita akan bentukkan dan kita boleh retarget balik. So, contohnya Firdaus Muntazah telah masuk dalam website. Firdaus Muntazah telah memilih produk A untuk memilih produk A. Firdaus Muntazah telah meletakkan produk A ke dalam kad. Firdaus Muntazah tidak jadi beli. Macam itulah. Konon-konon. Okay. So, apa kita boleh buat? Kita ambil data ni tadi, ambil data Firdaus Muntazah tu, hantarkan dia balik iklan. Iklan baru lah. So ini dinamakan retargeting campaign, okay? Ataupun teknik retargeting.
Retargeting ni ialah kita hantarkan semula iklan-iklan lain kepada mereka yang dah terlepas ataupun mereka yang pernah beli dengan you. Yang terlepas ni, dia akan nampak iklan kita sampailah dia beli. Yang dah pernah beli ni, dia akan nampak iklan kita untuk purchase yang kedua, yang ketiga, keempat dan seterusnya. Okay? Sebab tak semestinya bila orang tu dah kita dah dapat satu purchase ataupun satu first time customer, dia hilang selama-lamanya. Kita tak nak macam tu. Okay? So jadinya satu lagi. Kalau kita ada pixel juga, apa yang kita boleh buat? Benda magic. Okay? Kalau you all tak pernah tengok yang video yang pertama, saya ada terangkan benda ni juga. Benda magic ni dipanggil Facebook Conversion Ads. Dia hanya boleh digunakan jika you ada tiga benda ni. Satu ialah website. Website tu sangat-sangat bagus lah. Kira macam website tu, dia menjawabkan segala soalan, senang nak beli dan sebagainya. Okay? Kemudian yang kedua, dia kena ada pixel. Pixel tu dah diinstall dan disetapkan betul-betul untuk dapatkan data yang tepat. Okay. Dan yang ketiga ialah mesti ada data lah pixel tu. So dengan pixel yang ada data ni, okay, dengan data-data ni kita boleh bentukkan audience yang lebih kurang sama serupa dengan data kita tadi. Sebagai contoh, Firdaus Muntazah telah membeli produk Masterclass Video Facebook Ads, okay, di website masterclassvideofacebookads.com. So kalau macam saya ambil data Firdaus Muntazah ni ataupun data macam 100 ke 500 ke ataupun lagi banyak lagi bagus, ambil data ni, kita setupkan conversion ads. Apa yang dia buat? Facebook, tolong hantar iklan kepada mereka yang lebih kurang sama dengan data pixel purchase. Okay, yang orang sudah membeli purchase, yang mempunyai keinginan tinggi untuk purchase. Okay, so dia hanya hantar pada orang-orang yang nak betul-betul beli ni. Cuma dia masuk je, tinggal website you bekerja sendirian gitu. Website you kerja macam engine. Alright, faham? So itulah kepentingan adanya website ataupun landing page. So dua. Now, seterusnya saya nak ceritakan pasal Shoppergram. Okay? So shoppergram.com. Shoppergram.com ni sebenarnya dicipta oleh dua orang kenalan saya, iaitu bos Lutfi Azhar and then bos Aizuddin Manap. Okay, kalau tengok gambar ni ada ke tak ada ni? Ni. Boleh tekan tak? Tekan. Tak boleh tekan. Ni bos Aizuddin pula. Ini bos Lutfi Azhar. Ni bos Lutfi Azhar. Bos Aizuddin Manap ni, dia pemalu sikit orangnya. Kita nak jumpa pun dia tak nak jumpa. Yelah, siapalah kita ni. Okay. So saya selalu jumpa bos Lutfi lah. So saya rasa diorang ni, seorang apa, mereka berdua ni adalah orang-orang yang sangat-sangat baik hati dan juga humble, grounded, dan dia memang macam dia faham lah usahawan. Okay. Kerja dia ceritakan saya, bos Lutfi ni ceritakan saya, bila dia buat Shoppergram ni, sebab dua-dua orang ni ialah memang coder atau memang programmer. Tapi at the same time, diorang ada kedai sendiri. Diorang pun menjual juga, diorang pun berniaga juga, dan diorang gunakan e-commerce. Okay? So bila dia try website-website lain, dia macam kurang menepati apa yang diorang nak. Okay? Setiap kali bila macam let's say diorang guna Shopify lah, bila diorang nak sesuatu tu, diorang sendiri kena coding kan. So tak best lah. Jadinya that's why dia bentukkan Shoppergram ni. So dia buat Shoppergram ni untuk caterkan dia punya perniagaan. Jadi dia memang buat Shoppergram ni untuk membantu usahawan-usahawan dekat Malaysia ni. Apa yang dia rasa patutnya ada dalam sebuah website yang best, dia akan ciptakan, dia akan updatekan, dia akan upgrade sentiasa dalam Shoppergram ni. Dan bila saya tengok, saya dalam dia punya group, Facebook group, dia selalu update, upgrade, dan dia selalu tanya dia customers dia, nak tak benda macam ni?
bagus tak macam ni? Apa benda lagi yang you nak? Kalau you nak app, anda nak buka app kot. Kalau app, nak ada app macam ni. You know, kalau nak integrate dengan courier ataupun pos penghantaran ataupun servis penghantaran, nak yang mana? Macam tu. So memang Shopagram ni dicipta untuk membantu usahawan. Okay. Dan so Shopagram ni so far dia ada lebih kurang 2,000 lebih orang yang apa, yang dah ambil dia punya package ni. Okay. Dia percuma untuk 14 hari. Kemudian you boleh upgrade kepada basic ataupun basic, standard dan premium. Okay, nanti kita ceritakan pasal ni pula. Now, apa yang kita boleh buat? Ni cakap ni 5 tahun dalam pembikinan. So memang saya cakapkan tadi, dia buat bukan untuk suka-suka, bukan untuk duit semata-mata. Dia buat untuk diri dia orang sendiri. Okay, dia orang buat untuk diri dia orang sendiri. Lepas tu dia nak yang macam ni, yang macam tu, yang macam ni, yang macam tu. Lepas tu baru dia launchkan. Okay, so bila launch tu bukan launch yang suka-suka. Okay, dia memang senang nak pakai, dia stable dan selamat. Okay, dia bila cakap stable dan selamat ni, dia punya hosting sangat laju. Okay, bila kita land je dekat dalam dia punya website ataupun kedai-kedai yang menggunakan Shopagram ni, memang laju. Server dia sangat laju. Okay, of course dia kena jana jualan lah, and mistress SEO dan sebagainya. Okay, sokongan pelanggan ni memang pada saya dia sangat tip top. Okay, tak cukup dengan dia ada ni lah. Apa ni? Tak nak. Dia punya, what do you call that? Message ni, messenger dekat dia punya website ni. Dia ada juga, what do you call that? Jawab soalan dekat dalam Facebook group. Okay? Apa lagi? Payment gateway. Dia boleh integrate dengan BillPlease, BizAppPay dan Stripe. Okay, BillPlease dengan BizAppPay ni, you boleh macam, you know, customer dia boleh bayar dengan menggunakan FPX, online banking dan segalanya. Stripe, you boleh guna credit card. Okay. Okay, rakan teknologi kami ni, Engines, AWS, Cloudflare ni memang sangat-sangat penting kalau macam untuk stability website server you. Okay. Dan dia juga integrate dengan Deliver, post laju, My Parcel Asia. So basically kalau macam you ada e-commerce, orang dah order, terus barang tu pergi dekat post, sorry bukan barang, dia punya maklumatnya terus sampai dekat pos laju dan dia tengah collect je. Okay, collect dengan dengan you, and then dia tolong hantarkan terus. Macam itulah kalau yang apa yang saya faham. Now, Shopagram ni dia ada macam, tak silap saya, lebih kurang 3 template. Dan kita boleh tengok dekat sini dia punya e-commerce dia. Nanti saya tunjukkan juga landing page. Sebelum tu, saya nak ceritakan pasal harga. Okay. Harga dia, mungkin pada setengah orang, sekejap. 14 hari pertama, dia percuma. Okay. Masuk hari ke-15, you diberi peluang untuk upgrade sama ada basic ataupun standard ataupun premium. Ramai yang ambil standard ni sebenarnya. Okay, basic ni you boleh dapatkan, you boleh tengoklah sendiri ni semua. Tapi pada saya baik you terus dapatkan standard supaya you boleh dapatkan macam, you know, sales page, drag and drop builder, nak buat landing page, social proof notification yang macam pop up, Firdaus Muntaza telah membeli produk ini 3 hari lepas. Boop, Firdaus Muntaza telah membeli produk ini 3 jam yang lepas. Macam itulah. Dapatlah upselling dan sebagainya ni. Okay. Now, boleh masuk Facebook Pixel, Facebook Product Catalog, Google Tag Manager dan sebagainya. Okay, dia macam ni. Mungkin pada setengah orang, dia mahal tau. Okay. To be honest, saya tidak tahu harga macam Etsy Store, saya tak tahu. Shopify, saya tak berapa ingat. Mana-mana lagi lah. Okay, Wix saya tak tahu. Tapi shop saya tahu Shopify dengan Wix dia harga bulanan dan dia kena bayar dalam USD. Okay, untuk Shopagram ni dia setahun sekali je. You cuba fikir macam ni. Saya guna WordPress. Okay, saya guna WordPress. Saya tak guna Shopagram, to be honest. Sebab saya suka lebih mudah menggunakan WordPress sebab saya dah bertahun-tahun asyik guna WordPress je. Now,
bila kita guna WordPress, especially wordpress.org tu, benda yang pertama sekali kita kena dapatkan ialah domain dan hosting. Hosting ni di mana kita letak file-file kita, okay? Domain ialah macam address kita, nama, let's say www.masterclassvideofacebookads.com. itu address, okay. Bila seseorang tu masuk dalam internet, dia type address www.masterclassvideofacebookads.com, okay. Then dia jumpa website saya. Website saya ni okay, saya tunjuklah. Masterclassvideofacebookads.com. Okay, so ini website saya. So benda-benda ni ada gambar, ada teks, ada gambar lagi, ada video. Okay, kejap eh. Video, kalau tekan ni ada video dan sebagainya. Semua ni ialah file. Bila orang transaksi dengan you, bila orang beli what do you call that dengan you, dia ialah record data. Record data tu kena simpan dekat dalam server, okay, dalam hosting. So jadinya file-file ni semua kena letak dalam hosting. Bila orang jumpa website you, Masterclass Video Facebook Ads, dia kena load dengan laju, okay? Dia kena load dengan laju. So kelajuan ni ialah pada setting hosting you, pada package hosting you. Package yang paling murah yang pernah saya cuba gunakan dan saya agak menyesal gunakan, okay, sebab pernah down. Saya tak cakap, tak payah cakap lah daripada siapa. Saya minimum saya bayar untuk setahun 200 lebih. Okay, 200, tak silap saya lebih kurang 250 ke RM270. Okay, so RM270 campurkan dengan domain RM60. Okay, domain nak bagi cantik lah addressnya. You boleh je, kalau tak payah, tak nak domain pun tak apa. Kalau kat sini boleh lah, macam you know, masterclass.shoppergram.com macam tu, boleh juga. So but anyway, ada domain best. So domain RM60 campur lebih kurang tadi RM260, jadinya RM320. Okay, so RM320 itu praga promosi tahun pertama. Harga tahun kedua dah jadi naik balik RM400 lebih. Okay, website you kena maintain, of course. Okay, kena jaga sentiasa. Lepas tu kalau you guna WordPress, plugin kena ada macam-macam. Plugin tu maksudnya dia punya feature-feature, function-function dia lah. Macam diorang ni, okay, let's see eh. Ceritanya kalau kita nak ada one time offer, kita nak bump up offer, kita nak automatic abandon checkout email, nak social proof ni semua apa, semua ni kan saya kena upgrade sendiri tau dekat WordPress. Dia ada yang free. Kalau free tu biasa je. Okay, kita kena cantikkan sendiri. Kalau nak yang habis-habis gila babi cantik ni, kena subscribe tau dengan plugin tu. Tiap-tiap tahun kena bayar. Okay, and in USD. Okay, dalam USD kebanyakannya. Jadinya bila kita dah ada WordPress, kita ada domain, kita ada hosting yang biasa, boleh buat website. Tapi bila nak macam benda tu, macam you nak ada apa orang panggil ni, plugin pemasaran, fungsi-fungsi pemasaran ni, you kena macam upgrade kan, kena bayar sikit. Lama-lama apa tau, dia lebih daripada RM599 ni. And website you still slow. Percayalah. Okay, so jadinya saya punya website sekarang ni, website saya ni, saya kena upgrade. Sebab saya mula-mula pakai yang 200 lebih, testing lah kan. Lepas tu last saya, dia lembap, saya kena upgrade kan kepada yang VPS, Virtual Private apa orang panggil tu, VPS, apalah, virtual private server. Sorry. Virtual private server. So dia macam dekat cloud lah, guna-guna macam tu kan. Anyway, itu dah laju. Tapi tiap-tiap tahun saya kena bayar RM800. Macam tu. RM800. Maintain website kena maintain, plugin still kena bayar pagi tiap-tiap tahun. Jadinya dah RM800 campur RM60, RM860. Okay, campur plugin-plugin yang lain tu semua benda, mungkin pop lagi RM300. Dah lah jadi RM1,160. RM1,160 tu, baiklah you ambil premium ni kalau you tak pandai nak pakai WordPress. Gitu. Okay,
Dan macam mana tahu kalau hosting you down, saya dah kalut, kena pergi cari saya punya hosting punya master, host master saya, web master saya, yang entah mana-mana, entah saya pun tak tahu kat mana, kan, nak kena chat dengan dia orang. Kalau dengan apa ni, what do you call that, dengan Shoppergram ni, pergi kat Facebook, bos saya rasa website down lah, pak laju. Shoppergram, bos Lutfi, bos Aidrudin Manap ni, dia memang terbaik, dia punya team dia memang best, pantas. Okay, dia within dalam macam berapa jam je siap naik balik website. Okay, so anyway, ni memang berbaloi lah pada saya. Walaupun you mula-mula you nak try 14 hari, walaupun you dapat RM349 untuk basic dulu, kemudian you upgrade lah RM599 ni. Kalau saya, saya terus RM599 ni, tidak rugi. Okay, so jom kita tengokkan ni contoh-contoh lah. Jom kita tengok yang kita tengok ini. Okay, ini erica.com. Okay, cantik, sebiji sini ha, terletak sini, saya suka, tak payah letak banyak-banyak, tak serabut, saya suka macam ni. So anyway, macam you tengok Lazada, Zalora dan sebagainya kan, Lazada tak, Zalora fashion kan, dia tak serabut, dia ada, dia tak ada letak produk, dia nak tunjuk mana yang penting je, mana yang promotion saja. So dia nak orang ambil promotion tu dan terus pergi check out, gitu. So dia tak serabut, bila sampai kat ni, malas lah keluar balik. Okay, so bila macam ni, okay, so let's say saya nak yang Erica Lembaran Lux 2020 ni, Fazira set, kita klik tengok. Dia baru keluar semua produk dia. Okay, kita tengok Cempaka Kurung Purple ni RM219. Kita tengok dia punya function, dia boleh buat letak sizes, boleh letak quantity, add to cart ke, buy now dan sebagainya. Ada gambar-gambar, boleh letak video you. Tengok, boleh buat table of sizes semua. Okay, boleh letak description dan sebagainya lah, macam-macam lah you boleh buat. Kalau macam ni saya suka, sebab apa tau, dia menjawab segala soalan. Okay, dia menjawab segala persoalan. Walaupun you buat e-commerce, kalau boleh setiap produk tu you tulis lah description dia. And description ni semua dia bagus, sebab apa tau, dia SEO, search engine optimization. Okay, so let's see, saya ambil S and saya dah buy now. So dia masuk dalam landing page, dia masuk dalam checkout page, di mana saya letakkan email, first name, last name, phone number dan shipping address ni. Bila saya dah siap dia semua ni, saya tekan continue to shipping method. Saya pilihlah nak apa ke, nak penghantaran macam mana, courier macam mana dan sebagainya. Ini option yang you boleh letak. Dan kemudian payment gateway, beli, laju kan. Okay, itu e-commerce. Now, kepada mereka yang guna landing page, okay, yang jual satu produk saja, saya nak tunjuk you dalam academy ni. Okay, academy ni, so Boss Lutfi and Boss Aizuddin Manap, dia ada perkenalkan Shoppergram online course. Okay, yang ini saya sangat sarankan. Okay, you dapatkan panduan video bina website dengan mudah ni, this Shoppergram online course ni. Because you know why? Now, tengok ni, tengok bawah ni. Ini kalau you nampak je, saya tutupkan yang ini. Pop saya yang hilang. Nampak tak ni? Kejap. Nampak? Kejap. Okey. Nah, video ni. Inilah pop-up. Pop-up upselling. Tak. Ini sorry. Ini social proof. Okay. Alright, so anyway, kita naik balik. Okay, so anyway, Shoppergram online course ni, kalau kita tekan, dia sebuah landing page. Okay, saya sarankan you bila you dah subscribe, dapat 14 hari kan, okay, you beli Shoppergram online course ni RM59 saja, sebab you memang kena belajar pun. Okay, memang kalau you dah terer buat, bolehlah buat, tapi kalau you nak belajar cara buat betul,
Okay, you boleh ambil ni RM59 je. Dan ada macam-macam. Dia memang tunjukkan macam mana nak buat e-commerce, macam mana nak buat landing page, okay, dengan Shopagram. Dan bila you beli je, dia automatically daripada 14 hari terus menjadi 30 hari, tak silap saya, 30 hari free trial. Macam tu. Okay, ni macam-macam. Tengok sini. Ni landing page ni. Ngam kan? Now, satu lagi saya nak tunjuk you. Ni, ini saya punya produk. Masterclass video Facebook ads, Facebook dan Instagram ads. Dia sama dengan yang ni sebenarnya. Okay. So, saya dengan Shopagram ada partnership, ada JV, di mana mereka tolong jualkan saya punya produk juga. Okay. Thank you guys. Now, bila kita tekan Masterclass video Facebook ad, sebenarnya website dia lagi cantik daripada saya punya website. Okay. Nak tengok tak, lupa kalau dalam Shopagram ni dia best sebab dia mesra handphone, dia mesra mobile, dia mobile friendly, mobile optimized, mobile first. Yeah. Mobile first ni maksudnya dia memang caterkan untuk mereka yang suka tengok website dekat dalam handphone. Okay, so kita tengokkan rupa, kalau rupa dalam mobile. Cing, cantik kan? Kelas gitu. Nanti tak? Rasa nak beli tak? Beli sekarang, RM169 je. Siapa ni? Siapa ni? Okay, so ada testimoni dan sebagainya lah. Inilah landing page yang pada saya. Wah, cik, kita pasal cerita pasal landing page sendiri. Okay, landing page tu kena bagus, kena kena menjawab segala persoalan. Okay, ni produk apa? Produk ni ada ajar apa? Siapa mengajar benda ni? Berapa harga? Lepas tu ada dapat apa lagi? Dan sebagainya. Okay, kalau comparekan dengan saya punya, ni saya buat sendiri tau. Yang saya ni tak berapa pandai sangat sebenarnya guna WordPress. Dah lama guna WordPress pun tak pandai-pandai sebab ini bukan expertise saya. Ya, kita tengok mobile. Kita tengok mobile. Bila mobile site saya macam ni. Kita tutup lah. Kita tengok sebelah, bersebelahan. Memang best lah. Dia punya ni macam boleh bernafas sikit. Macam saku punya ni. Padat-padat dia. Ini saya punya. Ini dia punya. Boleh bernafas kau? Kena? Okay. So, kalau you buat ini kan, saya yang dah bertahun-tahun guna apa WordPress. Saya yang bertahun-tahun guna WordPress pun buat website pun rupa macam ni juga. You bayangkan, kejap. You bayangkan. Nak tersampak mikrofon. Kan? Seronok sangat tengok dia punya seronok sangat tengok website sendiri dekat orang lain punya website. Okay. Tengok orang lain buat saya punya website, saya punya produk. Best kan? Dahlah. Malulah tutuplah website saya. Okay. Okay. Ini, okay, so kita tutup kan. So, inilah shopagram.com you. Alright. So, dia walaupun website dia simple, taklah macam gila babi, macam you know setengah website yang macam gah macam-macam semua benda. Because I think dia sukakan benda yang simplistic, yang deliver. Okay, dia orang ni jenis yang minimalistik. Dalam sistem dia tu pun saya rasa macam minimalistik juga. Tekan ni, tekan ni, tekan ni, jadi. Oh, memang best lah. So okay, so kalau ada masa check out shopagram.com, shoppegram.com, shopagram, shoppegram.com, shopagram.com. Okay, yeah. So itu saja bos untuk kali ini mengenai shopagram.com. So I hope dengan information yang saya dah sharekan ni, dia dapat membantu anda sebanyak yang mungkin.
and membuatkan anda rasa macam nak buat website lajur-lajur. Okay, assalamualaikum, bye.